How are you today? Yeah, this night we and Dukan. This medical is name school. Medical store. This name Sikandar. Name Shahru. Shahru and Suhaib. Chora. Suhaib Chora. He's speaking. No. This mulakat after Isha. Insyaallah ini masjid. Masjid dakwah masjid. Insyaallah mulakat. For talib. Porta Alim. Insyaallah niat kali ini. Something.